One, two, three. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tersebar sebuah video di mana Don Daniel berduet dengan seorang muslimat lain yang bukan mahramnya. Ayuh kita tonton atau sebenarnya dengar apakah lirik lagu tersebut. Gambarnya saya blurkan sikit sebab ia bukanlah sesuatu yang sesuai untuk kita tonton. Kemudian saya berikan ulasan dan react. Sambil itu jemput nikmati pemandangan saya bermain drone. Cintailah mana tidak berkias, jalinnya lalu rentak beribu. Bagailah mana hendak berhias, cerminku reda seribu. Saya masuk. Nahnu jiranun bil haram, حرام الإحسان والحسان. نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا. أيوة دندو tarik. Laman memutih pewarna menerpa, langit membiru. Bukan dirintih pada siapa, menunggu sinarkan kembali. Jom semua. Ya Rasulullah salamun alaik, Ya Rafi' syani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaik, Ya Rafi' syani wa daraji. Lagi sekali. Ya Rasulullah salamun alaik, Ya Rafi' syani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaik, Ya Rafi' syani wa daraji. Baiklah, sedikit ulasan daripada saya. Pertama sekali, hukum apakah yang digunakan oleh Don Daniel untuk mengharuskan nyanyian dengan alat muzik? Sebab jumhur ulama termasuk dalam mazhab Asy-Syafi'i mengharamkan semua itu. Jadi berdasarkan hukum apakah ataupun mazhab manakah yang digunakan oleh Don Daniel untuk mengharuskan nyanyian dan juga mainan alat-alat muzik sebagaimana yang kita tonton dalam rakaman tadi. Bahkan kalau nak diikut pandangan minoriti ini saya sendiri telah menjelaskan dalil dan hujah mereka. Pandangan minoriti meskipun membolehkan, ia membolehkan dalam suasana yang sangat terhad, suasana yang sangat terkawal. Macam kalau tengok video saya sebelum ni, saya ada buat 1-2 video, dia lebih kepada macam kalau opening untuk sesuatu video. Ataupun yang itu saya terangkan dalam rangka apabila kita pergi ke sesuatu restoran, ke tempat mereka ada main muzik. Sekurang-kurangnya kita tak apa, kita tak rasa bersalah, kita boleh beralih sebentar kepada pandangan minoriti yang berkata ia adalah harus. Namun ingat, apabila minoriti berkata ia adalah harus, ia adalah suasana yang sangat terkawal. Bukan pula seperti yang kita tonton, yang ini bernyanyi dengan wanita bukan mahram. Kita kena ingat, ditambah lagi Don Daniel sudah pun beristeri. Muslimat itu sudah pun bersuami. Apakah yang mereka buat berdua-duaan menyanyi seperti itu? Kan? Jadi isu yang pertama yang penting di sini, hukum apakah? Berdasarkan mazhab manakah? Mazhab Asy-Syafi'i ke? Maliki ke? Hanafi ke? Hambali ke? Ataupun pandangan minoriti ke yang digunakan untuk Don Daniel untuk membolehkan apa yang dia lakukan sebagaimana dalam rakaman itu. Itu yang pertama ya. Mazhab lain yang adalah kalau berserta dengan syahwat baru batal, kalau tak ada batal. Betul. Tapi di akhir pendapat Saudara Mato dia mengatakan bahawa
saya mengambil pendapat kalau syahwat baru batal dan kalau tidak bersetuju syahwat dia tidak batal. Faham. Dan saya di Malaysia bolehkah kita menggunakan pendapat daripada mazhab Syafi'i lah. Wah, hebatlah Kak Suraya. Dah macam Suraya kita lah. Luar biasa lah. Kita dengar jawab. Salah satu kewajipan yang ada pada kita adalah mentaati pemimpin. Okey. Jadi bila pemimpin kita dah putuskan kita dah bergang dengan mazhab Imam Syafi'i, sebagai even you sebagai seorang alim, you kena ikut sebab mentaati pemimpin tu ada. Okey. Jadi kepada ustaz yang mengajar tu sepatutnya dia tak boleh buat macam itulah. Secara tak langsung dia telah mengajar perpecahan dalam masyarakat. Itu tak betul. Tu salah sebab kita kena ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Mentaati pemimpin tu wajib bagi kita selama mana dia tak buat benda-benda yang berdosa. Dia suruh guna mazhab Syafi'i, apa yang berdosanya? Jadi sangat-sangat bercanggah bila mana kita seorang orang alim pun tidak mentaati pemimpin. Itu bahaya sangat. Kita menyentuh batal wuduk. Yang tak menyentuh batal wuduk ada pada pandangan mazhab lain. Yang kedua, kalau kita tonton tadi tu, kita dengar, separuh kedua daripada nyanyian itu di bahagian background ada Allah, Allah dijadikan sebagai background punya vocals. Allah, Allah, kan? Halo? Allah itu ialah Allah yang maha agung, Allah yang maha besar, Allah yang maha hebat. Bukannya member kita yang kita boleh jadikan sebagai bahan nyanyian. Sekarang ini berdasarkan apakah pula nama Allah Subhanahu Wa Taala boleh dijadikan sebagai bahan nyanyian. Tuan-tuan dan puan-puan, ini perkara penting. Sebab yang ini banyak kita tak perasan. Okey? Nasyid-nasyid ini mereka menjadikan Allah, menjadikan Rasulullah sebagai bahan nyanyian, sebagai bahan hiburan. Lama dulu ada satu kumpulan nasyid, mereka memasyurkan Allahu, Allahu. Sampai sekarang sebahagian umat Islam masih Allahu, Allahu. Bila nampak sesuatu yang hebat, Allahu. Bila nampak sesuatu yang tak baik, yang mendukacitakan, Allahu. Sampai kalau kita tanya, yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa melihat sesuatu yang hebat, sesuatu yang tak baik, apa ya? Tak tahu. Yang tahu Allahu, Allahu. Allahu ni dari sudut grammar apa maksud dia? Dari sudut istilah, pernahkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakannya? Kan? Jadi ia menjadi satu kebiasaan, menjadi satu lumrah. Kadang-kadang kita lihat di ruangan komen ke, di media sosial ke, ada saja orang ya Allahu, Allahu. Apa benda Allahu tu? Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, perkara ini adalah sesuatu yang kita perlu beri perhatian ya, bagaimana nama Allah. Yang kalau kita ni orang beriman sebut nama Allah, gementarlah hati kita tu. Kita rasa kita ni sangat kerdil, sangat kecil, kita sedang menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala yang maha agung, maha perkasa, maha hebat. Kemudiannya yang ketiga, okey, nyanyian tu ialah tentang berselawat. Sekali lagi, berselawat ini ialah ibadah. Ia adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, maka kita pun berselawat. Kita berselawat dalam rangka melaksanakan perintah tersebut. Ia menjadi satu ibadah yang kita lakukan dengan penuh kekhusyukan, dengan penuh rendah diri, dengan penuh rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia sekali lagi bukanlah bahan untuk dijadikan nyanyian. So, jangan kita tertipu dengan adanya lagu-lagu, nasyid-nasyid ala-ala Islamik ni kan. Ada selawat, ada sebut Allah, ada pula lirik yang Arabik. Kita pun macam rasa hebat. Oh tidak, bukan begitu ya tuan-tuan dan puan-puan. Jangan tertipu dengan semua ini. Jangan tertipu. Ini adalah perkara-perkara yang sebenarnya satu kemungkaran yang kita perlu jauhkan daripada agama. Dan bila sebut tentang kemungkaran, ini bawa saya ke perkara keempat yang saya nak sampaikan. Okey, baru-baru ini timbul isu di KKMat, stokin yang ada kalimah Allah. Kita marah. Ya betul, kita patut marah. Tapi sekarang, nama Allah digunakan sebagai bahan nyanyian. Kenapa tak marah? Apakah kerana orang agama yang menyebutnya? Apakah kerana orang agama yang mempergunakan nama Allah tersebut? Kita patut marah. Bahkan kita patut marah lebih berbanding dengan apa yang berlaku di kedai runcit tersebut. Sebab mereka yang bukan Islam, mereka telah pun minta maaf. Tetapi orang agama ni memberi mesej seolah-olah itulah perkara yang betul untuk dilakukan. Kemudian juga beberapa hari ini juga ni dekat-dekat nak raya ni ada si Sotong tu kan yang duk joget-joget mencemari lagu hari raya apa, dan tak tahulah joget ulat ke apa ke kan. Kita marah kan. Okey.
Tapi yang ini kenapa kita tak marah? Yang ini pun kita mesti marah juga sebab ia mempergunakan agama sebagai satu hiburan. Padahal macam saya sebut tadi, melibatkan nama Allah, melibatkan ibadah berselawat. Oleh itu para penonton yang dirahmati Allah, jangan tertipu dengan orang agama yang melakukan perkara-perkara seperti ini. Kita mesti rujuk kepada hukumnya. Okey? Sekali lagi saya ulangi, kalau minoriti yang membolehkannya, ia bukanlah boleh sebagaimana yang kita tonton dalam video tadi. Dan tak ada mana-mana hukum pun yang kata boleh lelaki dan perempuan berduet. Padahal mereka tu bukan mahram dan masing-masing pun sudah ada pasangan hidupnya, ya. Oleh itu, ayo kita sentiasa berhati-hati, jangan tertipu dengan orang agama, jangan tertipu dengan lagu-lagu agama, jangan tertipu dengan nasyid-nasyid agama, dan jangan tertipu dengan pakaian ala-ala agama. Tadi taklah dia pakai kot kan. Okey, baik. Itu yang saya nak sampaikan. Saya tinggalkan para penonton yang dirahmati Allah sekalian dengan ayat 70 surah Al-An'am, surah yang ke-6, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wazaril ladzina takhazu dinahum la'iban wa lahwan wa gharrathumul hayatud dunya wa zakir bihi an tubsala nafsum bima kasabat. Yang maksudnya, dan jauhkanlah diri dari orang-orang yang menjadikan agama mereka sebagai permainan dan hiburan. Dan mereka pula telah diperdayakan oleh kehidupan dunia, dan peringatkanlah mereka dengan Al-Quran itu supaya tiap-tiap diri di akhirat kelak tidak terjerumus ke dalam azab neraka dengan sebab apa yang telah dia usahakan. Bateri ada sikit lagi. Saya pusing-pusing sedikit lagi sebelum kita berakhir, ya. Sementara tu saya tutup dulu dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.